Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita seterusnya dipetik daripada astroawani.com. Makan di kafe, Topa minta maaf langgar SOP. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamed memohon maaf atas tindakannya melanggar prosedur operasi standar Perintah Awalan Pergerakan PKP di sebuah kafe di Jeli, Kelantan pada Sabtu lalu. Pejabat kementeriannya dalam satu kenyataan memberitahu, ia susulan gambar mengenai kehadirannya di sebuah kafe yang terletak di Kampung Kalai tersebar di media sosial. Berikutan tersebarnya gambar mengenai kehadiran beliau di kafe tersebut. Ketua Polis Daerah Jeli menghubungi beliau tengah hari tadi, memaklumkan bahwa kertas siasatan telah pun dibuka mengenai perkara itu. Beliau memohon maaf atas pelanggaran SOP ini dan menyerahkan sepenuhnya kepada pihak polis untuk mengambil tindakan sewajarnya menurut kenyataan itu. Sekian berita, sila layari astroawali.com untuk mendapatkan berita yang lengkap. Bye-bye.